Okay, Papa. I have made a decision. I make cut. I don't want to do like that. I just want to be a full-time wife. You sure? Yes. You want to become a full-time wife? Yes. Aduh. Papa pening. Kejap lagi. Pa, I ada kontrak pakai ubat ni, Pa. I ada pakai kontrak ubat jamu sehari dapat lah, Pa. Kejap. Pening yang kena test ni pun Papa ubat tu semua. Mampus, Papa. Lebih baik you kerja lah, Yang. Baik, you kerja lah, Yang. Tugas bini jahit balik sepanjang suami koyak. Jangan koyakkan lagi, cukup, Ma. Malu, Ma. Okey, Pa, tapi yeah. untuk jadi full time wife, nanti I masak untuk you. Okay. I masak, cukup, Pa. Oh, Papa tak nak masak, Papa tak nak masak. Papa nak apa? Papa nak ni je, tolong. Gosok baju Papa pergi kerja je. Dobi cuci lah. Cuci baju. Kasih you hati senang. Ya. Tapi Mama jangan pula nanti tiba-tiba nak kerja tu lah. Nak kerja tak ada, tu lah. Papa pening lah, Mama. Tak, kalau ada dedicate my life in full time dah. Okey. Okey, itu je. Sayang Papa. Sayang Mama.